yang berhormat setiu. Eh, terima kasih Tuan Ketua. soalan saya berbunyi minta Menteri Sumber Mak Asli dan Kelestarian Alam menyatakan tindakan tegas yang telah diambil oleh Kementerian dalam membetras penyelidupan e-waste ke dalam negara susulan serbuan besar-besaran ke atas kilang haram memproses sisa elektronik di beberapa negeri baru-baru ini. Sekian terima kasih. Yang berhormat Menteri Sumber Asli dan Kelastrian Alam sila untuk menjawab. Uh, terima, kasih, uh, yang Setiu, terima, terima kasih Yang Berhormat Setiu uh, terima kasih uh, Yang Berhormat tuan yang di Um sebagaimana kita lihat uh, banyak perhatian uh, sedang diberikan tentang soalan uh, tentang isu menyeludup e-waste ke dalam negara. Uh, kementerian memandang serius perkara ini dan uh, mengikut uh, Dasar kita, kita sebagai salah satu signatory kepada Convention Basel, uh, kita tidak menerima pengimportan e-waste uh, dan uh, yang melarang uh, dan kita kita tidak membenarkan pengimportan e-waste berdasarkan polisi semasa negara dan ban amendment di bawah Convention Basel dan ini melarang negara-negara maju, iaitu negara-negara OECD (Organisation for Economic Cooperation) and development untuk mengeksport sisa berbahaya ke negara-negara pembangun. -negara Op Hazard baru sahaja dilaksanakan di seluruh negara melibatkan kerjasama Polis Diraja Malaysia dan Jabatan Alam Sekitar dan ini melibatkan pemeriksaan ke atas 47 premis dan kita berjaya menyita sebanyak 15764.9 metrik tan e-waste yang dianggarkan bernilai sekitar 55 juta ringgit. Kita mendapati 30 premis buat operasi secara haram dan 7 merupakan premis barang lusuh, 6 premis yang berlesen, 3 6 premis berlesen di bawah Jabatan Alam Sekitar JAS, 3 premis yang berlesen di bawah pihak berkuasa tempatan dan satu lagi gudang haram. Dan banyak di antara premis-premis ini juga berada di luar kawasan industri. Misalnya di Tanah Reza, ladang kelapa sawit, malah di kawasan hutan. Dan kebanyakannya beroperasi secara haram dan tidak dilesenkan oleh PBT dan kebanyakan pekerja-pekerja uh, terdiri daripada pendatang asing tanpa izin uh, ataupun pekerja yang ada permit tapi menyalahgunakan permit kerja mereka. Dan kesemua premis-premis ini telah disiasat di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 yang merangkumi pelbagai kesalahan. Misalnya, gagal mematuhi syarat lesen yang ditetapkan, Seksyen 16, menjadi kemudahan penstoran luar tapak buangan terjadual tanpa lesen JAS, Seksyen 18, gagal mengemukakan kebenaran bertulis daripada KP Jabatan Alam Sekitar, Seksyen 19, Seksyen 34A gagal mengemukakan laporan kajian EIA dan Seksyen 34B menempatkan buangan terjadual tanpa kelulusan Ketua Pengarah Alam Sekitar. Dan 37, premis ini telah dikenakan tindakan penahanan operasi kelengkapan di bawah Seksyen 38, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Kualiti Alam Sekeliling terhadap mesin-mesin pengeluaran yang digunakan di dalam premis tanpa sebarang alat kawalan. Sebanyak 59 notis arahan dan 27 kompaun telah dikeluarkan atas pelbagai tuduhan di bawah Peraturan Kualiti Alam Sekeliling Buangan Terjadual 2005. 52 kertas siasatan juga akan dibuka bagi tujuan tindakan mahkamah. Sedikit lagi yang berhormat. Di bawah Seksyen 34B, sebarang penempatan buangan terjadual sama ada di darat atau perairan negara serta aktiviti transit atau membenarkan e-waste di transit tanpa kelulusan ketua pengarah alam sekitar adalah satu kesalahan. Dan berdasarkan pindaan kita yang baru kita luluskan bersama-sama pada tahun lepas, denda maksimum telah naik ya kalau dulu 100,000 sekarang denda maksimum dia 10 juta ringgit. Dan sekarang ada penjara mandatory tidak melebihi 5 tahun. Berdasarkan Akta Kualiti Alam Sekeliling pindaan 2024. Namun kita tahu kita perlu bekerja lebih keras lagi. Uh, pertama ialah penurunan kita sedang mempertimbangkan penurunan kuasa akta kualiti alam sekitar kepada PDRM untuk Jenayah Alam Sekitar. Kedua, ya, untuk memasukkan Jenayah Alam Sekitar di bawah akta pengubahan wang haram amla 2001 dan juga akta-akta lain ini kerana kalau di bawah amla kuasa yang ada di bawah pihak berkuasa ini lebih keras untuk uh, mengambil tindakan berbanding dengan perundangan yang lain. Pindaan akta seterusnya pindaan akta pelabuhan dan peraturan zon bebas untuk tindakan terhadap ejen perkapalan yang membuat pengisytiharan palsu, menyenaraikan syarikat-syarikat yang kerap melanggar undang-undang, meminda akta kualiti alam sekeliling 1974 agar semua aktiviti kita semula kita masukkan di bawah jadual kedua perintah kualiti alam sekitar. Keenam, mewujudkan perundangan khusus untuk pengurusan pengimportan sisa Ketujuh, mewajibkan pemeriksaan pihak ketiga bagi negara pengeksport sisa untuk memastikan barangan sesuai dengan ikra ke-8 mengharamkan pengimportan sisa dari negara yang tidak ratifikasikan konvensyen Basel antara negara besar yang tidak ratifikasi ialah negara Amerika Syarikat dan akhirnya untuk mengutamakan sisa tempatan dan pengimportan sisa yang diperlukan oleh industri negara dan akhir sekali sebagai makluman petang ini Yang Berhormat Menteri KDN juga akan turun uh, untuk melihat uh, keadaan semasa di dalam uh, apa ni operasi terbaru yang kita buat di antara pihak JAS dan juga pihak PDRM. Okay, Terima kasih sebenarnya menteri terima kasih menteri atas jawapan yang diberikan. Uh, saya ucapkan terima kasih kepada pihak polis kerana telah bertindak pantas dalam menyerbu dan membongkar uh, operasi kilang EWIS haram ini. Saya dimaklumkan ia didalangi oleh warga asing yang satu benda yang serius dan boleh mengancam keselamatan negara jika sekira yang dibendung. Soalan saya, setahu mana keberkesanan sistem kawal selia yang ada dalam memberteras dan dalam membendung operasi hilang iwis haram ini? Dan yang kedua, berapa orangkah ke kaki tangan atau pegawai kerajaan yang telah diambil tindakan satu Susulan pendahang operasi e-waste ini Sekian Terima masih Yang Berhormat Menteri untuk menjawab. Uh, terima kasih ya eh, Yang Berhormat. Uh, sebenarnya apa tindakan kawal selia yang kita buat? Uh, Alhamdulillah ya saya boleh katakan uh, Kita terdapat kerjasama yang baik daripada semua pihak. Uh, isu e-waste ini memang isu yang serius. Uh, saya boleh katakan kita dapat maklumat bahawa ada pegawai-pegawai kita tengah membuat penguatkuasaan e-waste Mungkin kita tak dengar e-waste sebelum ni macam dadah atau benda lain Tapi sekarang ya, mereka dapat video call Daripada tauke-tauke besar yang menjadi dalang ini menunjukkan video anak mereka di sekolah ya, Itu ialah satu, betapa seriusnya masalah e-waste ini pada hari ini Tapi Alhamdulillah dengan kerjasama baik antara semua pihak um, Contohnya ya, kita tengok di peringkat custom misalnya Sebab custom uh, bertindak uh, sebagai uh, untuk ...untuk masuk negara kita Aa, dengan kerjasama yang baik dengan pihak kastam bilangan kontena yang ditahan ya saya bagi contoh meningkat banyak 2019 apabila negara China mengetatkan kemasukan kuis ke dalam sepadan mereka so 2018 kita ada satu 2019 kita ada 34 kontena 2020 23 2021 11 2022 11 2023 32 2024 329 dan setakat Februari Tahun ini kita sudah ada 15 Peningkatan besar itu bukan bermaksud dulu tidak berlaku Tapi Alhamdulillah dengan sekarang kerjasama dengan pihak uh, custom Dengan scanning yang dibuat uh, di sempadan dengan lebih uh, baik uh, Maka uh, kita dan juga gerakan bersepadu Kita juga bekerjasama dengan NGO seperti Basel Action Network Terima email daripada mereka bila mereka dapati ada kapal yang bergerak daripada misalnya daripada negara-negara maju membawa sisa-sisa ini kemudian kita bertindak secara bersama. Itu yang kita dapat tahan 329 kontena aa, pada tahun lepas. Jadi itu saya nak ucapkan penghargaan aa, kepada semua aa, pihak berkuasa aa, yang telah terlibat dalam satu tugas yang sangat aa, mencabar. Um, dan aa, tentang tindakan-tindakan, ya, kita sebagaimana kita saya sebut tadi, kita memang bekerjasama dengan semua uh, agensi yang uh, terbabit termasuklah uh, SPRM dan sekiranya kita dapati ada mana-mana uh, pegawai uh, di peringkat kerajaan yang terlibat atau terbabit dengan soal uh, bersekongkol dalam soal e-waste ini maka kerajaan tidak akan uh, berdiam diri dan uh, mereka akan dikenakan uh, tindakan yang paling tinggi cuma secara spesifik saya tidak ada di sini kalau ada nanti saya akan keluarkan secara bertulis kepada yang berhormat. Yang berhormat Ibu Timo. Terima kasih Timbalan Speaker. Uh, kita sedang bincang tentang uh, Basel Convention dan kita tahu kereta-kereta uh, luput atau kereta-kereta lupus yang telah dilupuskan uh, memang tetap di bawah Basel Convention. Uh, tetapi sekiranya ia telah dipecahkan uh, secara paksanya dengan izin, Uh, boleh ada ruang bagi uh, pertimbangan untuk diimport uh, Bagi extraction or recovery of minerals dengan izin uh, Dalam konteks di mana negara sedang membangunkan uh, industri hiliran uh, Dalam pemprosesan atau pengasingan uh, real earth. Elements, adakah pihak kerajaan akan pertimbangkan satu strategi atau satu plan yang lebih menyeluruh untuk pertimbangkan membawa masuk pas-pas atau malah kereta-kereta uh, atau kenderaan-kenderaan luput untuk kita uh, menggunakan industri hiliran itu sekali untuk recovery of minerals dalam kereta-kereta luput. luput? Terima kasih. se eh vessel uh, convention ini untuk soal barangan-barangan berbahaya yang masuk ke dalam negara. Uh, sebenarnya kalau dalam keadaan uh, sebagai uh, apa nama ni dalam keadaan asal kalau sudah uh, dia muda kalau misalnya saya bagi contoh ya komputer lama ataupun iPad lama ataupun telefon lama. Uh, dalam keadaan yang intact sebenarnya itu biasanya di di, di bukan dikira sebagai e-waste tetapi kalau sudah mula di dan ada bahagian-bahagian di dalamnya itu baru dikira sebagai e-waste. Kita membenarkan negara kita membenarkan kemasukan scrap metal dengan izin untuk masuk ke dalam negara untuk tujuan-tujuan tertentu dan ada peraturan dan syarat-syarat yang dikenakan oleh pihak berkuasa. Cuma yang kita nak elakkan ialah masalah alam sekitar. Sebab dalam soal e-waste ini kalau dia tidak diasingkan dengan baik dia ada bahan-bahan pencemar yang sebenarnya akan menimbulkan risiko buat rakyat. Jadi yang saya rasa di peringkat negara kita sedang tekankan kalau kita berbincang dengan pihak MITI sekalipun, kita bercakap untuk Malaysia menjadi high growth, high value economy. Ya, jadi kalau setengah kerja-kerja yang dibuat oleh untuk meleraikan dan melibatkan kerja-kerja yang mencemar dan membahayakan kesihatan Uh, itu bukanlah saya rasa kerja yang kita nak uruskan sebab prinsip utama dia kita nak uruskan sisa kita yang tersendiri kan kita tak nak jadi tong sampah bagi dunia uh, itu saya rasa uh, prinsip kita sama ada dari segi e-waste mahupun dari segi plastik uh, jadi atas dasar itu uh, kita bukan menutup habis kepada soal uh, recovery dan sebagaimana saya sebut uh, scrap metal dibenarkan ya, cuma kita ada syarat-syarat tertentu tentang ketulenan kebersihan scrap metal itu supaya tidak kemudian akan mengancam uh, masyarakat uh, setempat. Uh, jadi itu saya rasa menjadi antara perkara. Kita tahu tentang soal urban mining dan sebagainya, uh, tapi kalau kita dapat uruskan dengan baik uh, sisa yang ada di dalam uh, negara kita du dulu, itu sudah bagi saya menjadi satu uh, perkara yang positif. Uh, untuk makluman, ya kita uh, sejak uh, tahun 2015 sampai 2023 ada 2 ada 764453 metrik tan e-waste tempatan yang dihasilkan itu sepatutnya menjadi tumpuan kita uh, untuk kita uruskan sebab um, kalau kita tidak dapat uruskan yang tempatan kita nak tambah pula dalam daripada luar kalau tanpa kapasiti yang cukup dia akan jadi satu masalah alam sekitar yang akan menjadi mimpi ngeri buat rakyat Malaysia terima kasih